Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nizamiah Asikin Muhammad Zubni dalam Dunia 11 Pagi. Indonesia merekodkan sebanyak 63,956 kes jangkitan COVID-19 malam. Peningkatan ketara kes harian sejak beberapa minggu lalu itu didorong oleh varian Omicron, menjadikan jumlah kes yang disahkan meningkat kepada 5,030,002. Kementerian Kesihatan Indonesia juga mengesahkan 206 kematian lagi. Sehubungan itu, Presiden Joko Widodo menggesa semua pihak bekerja keras untuk segera memberi vaksin lengkap kepada 208 8.2 juta penduduk bagi mencapai imuniti kelompok ini terutama warga emas dan kanak-kanak setakat ini lebih 189.06 juta orang sudah menerima dos pertama dan lebih 138.28 juta telah mengambil dos kedua vaksin Afrika Selatan meluluskan penggunaan pil antiviral Covid-19 monopVR kewarn bagi pesakit dewasa berisiko tinggi Menurut kenyataan pihak berkuasa pengawas produk kesihatan Afrika Selatan, buat permulaan kebenaran bersyarat pengimputan diberi untuk tempoh enam bulan. Pesakit perlu mengambil pil itu dalam tempoh lima hari gejala dikesan. Hasil percubaan awam menunjukkan manupulvier terbukti berkesan menurunkan kadar kemasukan pesakit, risiko tinggi ke hospital dan kematian sebanyak 30%. Dalam pada itu, satu kes polio dikesan di Afrika selepas lebih lima tahun yang membabitkan seorang kanak-kanak di Malawi. Menurut pihak berkuasa kesihatan, virus polio liar jenis satu itu dikesan di Bandar Lonewe. Menerusi analisis makmal, strain dikaitkan dengan kes yang dilaporkan di wilayah Sin, Pakistan. Pengarah Tubuhan Kesihatan Sedunia WHO Wilayah Afrika, Dr. Matshidiuso Moti berkata, kes import pertama itu tidak menjejaskan status pensijilan bebas polio virus liar di rantau Afrika yang diistiharkan pada Ogos 2020. Polio kekal endemik di Pakistan dan jirannya Afghanistan. Amerika Syarikat sekali lagi menegaskan bahawa ASEAN merupakan teras penting dalam strategi Indo-Pasifik negara itu. Penolong Setiausaha Negara bagi Hal Ehwal Asia Timur dan Pasifik Daniel Krethebrick berkata, ASEAN sememangnya penting kepada masa depan Indo-Pasifik dan keselamatan serta kemakmuran Amerika sendiri. Dia juga mengulangi kenyataan Presiden Joe Biden bahawa negara itu komited untuk bekerjasama dengan ASEAN dalam pelbagai isu. Daripada kesihatan dan iklim global kepada isu berkaitan Sungai Mekong. Jumaat lepas, pentadbiran Biden melancarkan strategi Indo-Pasifik yang telah lama ditunggu-tunggu untuk mengukuhkan peranan Amerika di rantau ini. Moskow tidak akan mempersoalkan integriti wilayah Kazakhstan meskipun pengubal undang-undang Rusia telah membangkitkan isu itu sejak beberapa tahun kebelakangan ini. Presiden Kasim Jumat Tokayev berkata, rakan sejawatannya Vladimir Putin secara peribadi memberi jaminan bahawa isu wilayah kedua-dua negara tidak akan dibangkitkan. Oleh itu, tidak ada sebab untuk berasa bimbang. Tokayev menyatakannya semasa di Temubual, sebuah stesen televisyen tempatan. Kazakhstan dan Rusia berkongsi sempadan darat terpanjang di dunia iaitu hampir 7,000 km. Kuasa Barat sejak kebelakangan ini mendakwa Rusia sedang merancang serangan terhadap negara jiran khususnya Ukraine. Sementara itu, Yang Tuan memberi beri amaran kepada Kremlin supaya tidak mengiktiraf secara rasmi dua wilayah pemisah pro-Moskow di Ukraine.